Oh, cantik lagi. Okey. Salam. Bye. Bye. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya Allah. Bagilah Kak Dia pun. Bagilah. Besar. Rumah besar. Lagi. Doa kena siapa? Cepatlah tak habis lagi doa Kak Jah. Ya Allah. Ya Allah. Berikanlah Kak Jah. Bagilah Kak Jah. Jodoh. Jodoh. Yang soleh. Yang soleh. Yang handsome. Handsome? Kaiba. Lagi. Ya Allah. Ya Allah. Berikanlah. Berikanlah.